Hello guys, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini cikgu nak ajar Kimia Bab 2, Jirim dan Struktur Atom. Jadi jirim ini adalah sesuatu yang mempunyai jisim dan memenuhi ruang. Jirim terdiri daripada zarah-zarah yang halus dan diskrit. Okey, jadi ada 4 poin yang penting. Jirim mesti mempunyai jisim, memenuhi ruang dan mempunyai zarah-zarah yang halus dan diskrit. Diskrit ni maksud dia terpisah secara individu. Jadi jirim ni ada 3 keadaan: pepejal, cecair dan gas. Okey, jom kita tengok contoh pepejal pergi kepada liquid, kita panggil dia melting, pencairan liquid kepada gas, vaporization, gas kepada plasma, ionization. Tapi kita tak masuk kepada itulah. Gas kepada liquid, kondensasi seperti yang berlaku dekat awan. Liquid kepada pepejal kita panggil freezing, pembekuan. Okey, ada tahap yang keempat. Keadaan yang keempat jirim iaitu plasma. Plasma ni terdiri daripada gas yang mempunyai ion positif dengan negatif. Banyak terdapat di angkasa lepas. Jadi para pelajar kena faham tentang contohnya pepejal, AS. Jadi zarah pepejal tu disusun secara padat. Nampak ni, padat, rapat-rapat. Jadi dia hanya boleh vibrate antara mereka. Pergerakan dia sangat rendah, tenaga kinetik lemah. Jadi tapi daya tarikan antara zarah dekat pepejal ni kuat because dia closely to each other. So the force is bigger. Tarikan dia lagi kuat. So then dekat liquid pula, liquid ni zarah disusun secara padat tetapi tidak teratur. Dia tidak teratur seperti pepejal. Dia bersepah-sepah lah. Cuma dekat liquid ni apa yang berlaku, kinetik dia bertambah, tenaga kinetik dia, sebab dia ada ruang untuk dia bergerak. Dan daya tarikan antara zarah ni lebih kuat berbanding gas tetapi lemah sedikit daripada pepejal. Cara nak faham tentang daya tarikan ni, kalau dia duduk rapat-rapat, tarikan tu lagi kuat. Kalau liquid ni, cecair ni, dia dah duduk jauh sikit, so daya tarikan tu lemah sikit. Untuk gas, dia duduk jauh antara satu sama lain zarah dia. Tenaga kinetik dia sangat tinggi sebab dia boleh gerak ke sana ke sini. Dia boleh gerak. Daya tarikan antara zarah dia lemah sebab dia jauh-jauh. Okey. Next, jirim terbahagi kepada unsur, elemen and also sebatian, compound. Dalam unsur kita ada atom yang mempunyai satu elemen sahaja. Molekul mempunyai satu elemen tetapi lebih daripada satu. Contohnya molekul, elemen dia O, oksigen, tapi bilangannya lebih daripada satu. Oksigen terdiri daripada 2 elemen O. Nampak, O2. Sebatian pula terdiri daripada molekul dan ion. Ini bergantung kepada daya tarikan. Contoh molekul, daya tarikan dia ialah daya tarikan biasa. Contoh ion, daya tarikan ion. Okey, itu yang berbeza dari segi molekul dan juga ion berdasarkan daya tarikan yang ada dalam sebatian tersebut. Dari segi lain, it's about sharing lah. Kalau molekul tu sharing, ion ni derma dan juga terima elektron. Dia akan jadi ionic bond. Okey. Next, kita tengok lensa kimia ni. Ion terbentuk melalui pemindahan elektron antara atom. Kalau kita lihat natrium, sebelum kita faham, ini adalah struktur atom natrium. Dia ada bulat-bulat. Korang kena faham. Jadi secara teorinya, bulat-bulat ni melambangkan petala. So contoh kita tengok atom natrium ni ada 1, 2, 3 petala. Petala yang paling luar, jumlah elektron dia kita panggil elektron valence. Jadi untuk elektron, untuk atom ni, dia ada satu matlamat hidup dia, nak mencapai susunan oktet yang stabil. Sama juga macam natrium ni, dia pun nak capai susunan elektron yang oktet yang stabil. Klorin pun sama. Jadi apa yang natrium perlu buat untuk capai, kita kena tahu dulu apa itu susunan oktet yang stabil. Susunan oktet yang stabil ni, setiap petala dia kena diisi dengan 2, 8, 8 dan seterusnya. Itu adalah konsep yang kita kena hadam. Contoh, petala yang pertama maksimum boleh masuk 2 sahaja. Petala seterusnya 8, 8 dan 8. Untuk natrium ni, petala yang ketiga terlebih 1 elektron. Jadi natrium ni, cara nak mudah dia takkan fikir susah-susah. Dia takkanlah nak terima 7 elektron. Itu satu perkara yang berat bagi natrium.
Dia hanya perlu buang satu je elektron yang kat valence elektron ni untuk jadi seimbang, untuk menjadi stabil, iaitu susunan elektron yang susunan oktet yang stabil. Sebab tu dia kena derma satu elektron. So dia akan jadi Na+. Untuk klorin pula mempunyai petala yang sama. Cuma pada petala yang ketiga ni hanya ada 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7 elektron. Jadi apa yang klorin perlu lakukan? Dia boleh kena terima satu elektron supaya dia pun jadi stabil. Jadi ketamakan natrium dan klorin ni untuk menjadi lebih stabil dengan menderma dan menerima elektron menjadikan dia charge positif dan negatif. Tahu tak kenapa dia jadi positif untuk natrium? Sebab bila dia dah buang satu entiti yang dipanggil elektron, charge elektron ialah negatif. Bila dia buang benda yang negatif, diri dia jadi positif. Untuk klorin pula, bila dia terima satu entiti bernama elektron, dia terima seseorang yang bercharge negatif, diri dia pun akan tambah charge negatif. So kena faham macam itu. Jadi gabungan natrium dan juga klorida menjadi sebatian ion. Sebab dia punya bonding yang terbentuk ialah ionin bonding. Jadi itulah cara nak faham tentang sebatian ion dan juga sebatian molekul. Next, soalan dia. Kalau karbon dioksida unsur atau sebatian, berikan sebabnya. Jadi karbon dioksida ni dia adalah sebatian sebab dia terdiri daripada dua elemen yang berbeza, karbon dan juga oksigen. Dia termasuk dalam molekul. Okay, next. Adakah natrium sulfat unsur atau sebatian? Dia adalah sebatian kerana dia gabungan dua jenis ion, Na+ dengan SO2 - 4. So dia adalah gabungan natrium dan sulfat ion. So dia adalah sebatian ion. Next, takat lebur dan takat beku. Takat lebur ialah suhu malar apabila satu bahan bertukar daripada pepejal menjadi cecair pada tekanan tertentu. Takat beku pula ialah suhu malar apabila suatu bahan bertukar daripada keadaan cecair menjadi pepejal pada keadaan tertentu. Dalam bahasa Inggeris dia, melting point, temperature at which solid turn to liquid. Freezing point, temperature point at which liquid turn to solid. Simple. So, satu eksperimen yang paling viral lah kita cakap, paling selalu keluar dalam soalan ialah pemanasan naftalena C10H8. Okay, di mana kita akan panaskan sampai suhu 60, start je 60, kita akan catat masa setiap 30 saat sampailah temperature dekat termometer tu naik sampai 90. Setiap 30 saat kita catat suhu dia berapa. Okay, bila dah sampai 90 darjah Celsius, kita akan keluarkan tabung didih tu dan letakkan ke dalam kelalangkun seperti rajah 2.5. Kita akan rekodkan suhu sejuk dia sampailah dia turun. Kita akan rekodkan setiap 30 saat. Jadi kita akan dapat dua jenis graf. Graf 2.6 dan 2.7. 2.6 ni menunjukkan bila kita berlakunya pemanasan. 2.7 bila berlakunya penyejukan. Korang kena faham setiap lekung-lekung ini. Contoh A kepada B, apa yang berlaku? Suhu meningkat, betul? Tapi keadaan jirim masih lagi keadaan pepejal. Bila kita panaskan, suhu meningkat. Kenapa? Kita panaskan satu zarah. Apa yang berlaku dekat zarah ni? Zarah ni serap tenaga, bergetar dengan lebih cepat, tenaga kinetik bertambah. Itu yang berlaku dekat zarah. Tapi belum perubahan state. It's not a change of state, the matter. The matter still solid. Dia tidak berubah. Dekat B dengan C ni, baru dalam keadaan ini adalah gabungan solid dan juga liquid. Gabungan dua keadaan zarah. Kenapa? Dekat sini apa yang berlaku? Peleburan berlaku. Ini adalah takat lebur di mana graf adalah mendata. Okey, peleburan berlaku di sini. Tiada peningkatan suhu kerana haba yang diserap dia buat apa? Dia nak atasi daya antara zarah sehingga pepejal bertukar menjadi cecair. Barulah C dengan D ni suhu akan naik. Sebab apa? Dia dah atasi dah daya antara zarah tu, dia dah atasi. So daya tu boleh digunakan untuk meningkatkan pergerakan zarah. Sebab itulah suhu pun meningkat. Dalam keadaan ini, dalam keadaan fully cecair. Dan lengkung penyejukan naftalena.
Okay, first kali E dengan F, apa yang berlaku? Dia masih lagi dalam keadaan cecair bila kita sejukkan. Okay, dan F dengan G kat sini dah cecair, tambahkan dengan pepejal. Ada dua keadaan wujud. G dengan H completely pepejal. Okay, dan perkembangan model atom, kita nak belajar. Ada zarah subatom. Dalam satu atom tu sebenarnya, dalam dia ada 4 komponen yang penting. Dekat tengah-tengah nukleus ni, dalam dia ada proton dan juga neutron. Gabungan proton dan juga neutron membentuk nombor nukleon. Okey, dekat tepi-tepi ni yang berputar di dalam orbit mengelilingi nukleus, kita panggil dia elektron. So, first kali yang perkenalkan atom ialah John Dalton. Dan Thomson dikenalkan elektron. Rutherford kenalkan di tengah-tengah mempunyai nukleus yang bercharge positif. Neil Bohr dia cakap apa? Dia cakap tiba-tiba ada elektron yang bergerak di dalam petala, ada orbit dia. Dan last kali ialah Chadwick, dia cakap apa? Model atom Chadwick cakap apa? Dekat nukleus tu terbahagi kepada proton dan neutron. So dia makin advance lah. So sekarang ni kita guna pakai apa yang James Chadwick cakap. So dia lagi lengkap lah. So selalunya research ni orang akan discover benda yang simple macam Dalton. Dia discover, dia imagine dalam universe ni semua ada atom je, bentuknya bulat. Lepas tu Thomson pula cakap, weh, dalam atom tu sebenarnya bukan atom saja, ada elektron. Lepas tu Rutherford pula buat satu perkembangan. Dia cakap sebenarnya nukleus tu charge dia positif. Then makin advance, Neil Bohr cakap sebenarnya elektron tu bergerak dekat petala, dia tak ada bergerak bersepah-sepah. Then Chadwick baru cakap semua yang awak cakap tu betul, cuma dekat nukleus tu ada gabungan proton dan neutron. So ini adalah contoh soalan, korang boleh tengok. Okay, proton, elektron, neutron dan nukleon. Ni most kepada korang kena tahulah proton tu apa. Proton ni jumlah dia dengan elektron mestilah sama. Neutron tambahkan proton dapatlah nombor nukleon. Dia kena macam gitu, korang kena faham. Standard representation of atom, perwakilan piawai. Ini pun ramai yang silap. So contoh simbol, kita ada X. Yang bawah ni ialah nombor proton, atas ni nukleon. Maksudnya yang atas ini proton tambahkan dengan neutron. Okay, contoh soalan susunan elektron arrangement. Okey, ni seperti yang cikgu terangkan tadi. Petala yang pertama maksimum boleh masuk 2 je. Petala seterusnya semua boleh masuk 8. Soalan, contoh kita ada aluminium, dia ada 13 nombor proton. Susunan elektron dia 2, 8, 3. Sebab mula-mula boleh masuk 2 je, lepas tu 8, lepas tu baki dia. Ni cara lukis susunan elektron untuk aluminium. Okay, isotop yang terakhir. Isotop ni dia menunjukkan maksud dia, kita kena faham dulu. Isotop ni unsur dia sama. Contoh hidrogen, silikon, magnesium, dia unsur yang sama, memiliki nombor proton yang sama, tetapi nombor neutron dia berbeza. Contoh H1, H3, H2. Yang berbeza kat situ nombor neutron dia. Dia berbeza dekat nombor neutron. Proton dia sama, elemen dia sama. Lepas tu ada juga formula untuk kira jisim atom relatif. Penggunaan isotop, contohnya dalam perubatan kobalt 60 untuk membunuh sel kanser, iodin 131 untuk rawatan penyakit thyroid. Pertanian fosforus 32 mengkaji kadar serapan baja tumbuhan. Uranium 235 untuk nuklear, jana tenaga elektrik. Karbon 14 untuk mengukur umur artifak. So kita ada juga dekat natrium 24 nak cek kebocoran pipe. Itu je. Selamat mengulang kaji. Bye.